Okey, kami sudah tanya semua benda kan. Dan yang last sekali kan, ada satu benda yang sangat penting benda. Iaitu, anda kena tahu apa itu bed sore. Ataupun melecet. Okey? 10 orang yang masuk hospital, mungkin ada 6 atau 7 orang akan kena melecet ataupun bed sore. Apa maksud itu? Maksudnya belakang dia ada luka. Bed sore. So, biasanya kan, jika belakang ada luka, itu teruk atau tidak? Sangat teruk. Kenapa? You fikir, kalau pesakit ini sudah sakit sangat, sudah ada stroke semua ni, sudah ada accident, dia tak boleh gerak. Tetapi dia terpaksa baring. Dan sudah terlantar di atas katil kan. Jika masa ni belakang dia ada luka, apa akan jadi? Dia akan jadi lagi teruk sebab dia terpaksa baring. Okay? So, luka itu akan jadi lagi besar. Bed sore ataupun melecet ini, kenapa dia akan jadi? Sebab yang pertama sekali, ada pressure. Ada tekanan. Setiap kali dia tidur sudah lama kan, kulit sini ada tekanan. Yang kedua, sebab pengaliran darah tak lancar. Pengaliran darah tak boleh masuk ke kulit belakang. Bila dia tak ada pengaliran darah ke belakang kan, dia tak ada oksigen, dia tak boleh hantar nutrien-nutrien ke kulit sini. Dan bila ada tekanan, basah, ada peluh, dia akan jadi luka. Bila dia jadi luka, sangat-sangat susah nak sembuh. So, bagi setiap pesakit yang terlantar di atas katil, lepas discharge, anda mesti tahu macam mana nak mencegah bed sore. Sebab bila you kena satu kali, susah nak sembuh, anda akan buang banyak duit untuk nak macam bagi dia sembuh. Tak pasti boleh sembuh lagi ya. So, sekarang kali hari ini yang paling penting, yang last sekali saya akan ajar anda, apa yang kena anda buat untuk mencegah bed sore. So, mungkin Gan boleh bagi sedikit info, macam mana mencegah? Okay, so yang first thing kita kena buatkan repositioning. Sekarang kan, Gan akan buat satu example. Jika ada sesiapa pesakit yang terlantar di atas katil kan, macam mana kami nak buat repositioning? Okay, so kalau kita baling atas katil melebihi 2 jam, pasal dia punya pressure memang tinggi, okay? So, lama-lama kalau kita tak bergerak, okay, so itu darah tak boleh dapat membawakan oksigen ataupun nutrition kepada tisu-tisu tempat tersebut, okay. Apa kita boleh buat? Kita kena pusingkan ini patient, okay, kepada posisi yang lain dalam masa 2 jam. Okay. Kita boleh buat macam ni, naikkan dia bertangan, okay, pusingkan area sini, lepas tu crosskan kaki dia, okay. So, kita pusing dia macam ni saja. Okay. Lepas tu, kita boleh letakkan pillow dekat belakang. Okay. Supaya dia maintain ini posisi. So, dalam masa 2 jam, kita kena pusing dia balik. Okay. So, kita boleh pusing dia balik dekat tempat lain. Okay. Kasih dia restkan sikit. Kita boleh naikkan dia punya kaki sikit. Okay. So, tangan kita boleh pusingkan sikit, kepala alihkan sikit. Okay, ini pun salah satu cara untuk tukarkan position. Okay, so selain daripada change dia punya position, apa kita boleh buat? Kita boleh pakai Ripper mattress. Okay, apa tu Ripper mattress? Ripper mattress dia akan tukarkan tempat pressure dia. Okay, setiap 10 minit dia akan shiftkan dia punya tempat pressure dari tube A ke tube B. Nampak sini ada banyak macam balloon-balloon punya, okey. Setiap 10 minit dia akan tukar dari A ke B. Okey. So ini dia akan kurangkan tempat yang maksudnya kan masa kontak dengan kulit dia. So, maksudnya yang pertama sekali anda kena tahu macam mana buat repositioning, macam mana alih-alih dia punya position supaya kulit dia kan ada masa untuk macam rehat, tidak akan sentiasa ada tekanan. Yang kedua kena sediakan ini panggil apa lagi? Ripper mattress. Ini panggil Ripper mattress ataupun tilam angin. Okey, tilam angin Ripper mattress ini adalah untuk kurangkan tekanan kat belakang. Okey, jadi kan kalau saya sudah ada beli ini kan, saya mesti kena buat repositioning tak? Kena juga, okey. So kalau kita tak pakai Ripper mattress, kita kena reposition itu patient dalam masa 2 jam, okey. Tapi kalau kita ada pakai Ripper mattress, kita boleh panjangkan masa. Mungkin boleh sampai 4 jam baru kita buatkan reposisi untuk patient itu. Maksudnya ini sedangkan penjaga lah. Sebab yang paling penting kan, setiap penjaga kena jaga sendiri juga. Kenapa? Biasanya kalau menjaga pesakit yang terlantar di atas katil kan, you saja yang you boleh jaga. Kalau you tak dapat jaga sendiri, you tak dapat macam rehat ataupun tiduran yang cukup, you macam stress sangat kan. You pun tak dapat bagi penjagaan yang bagus kepada you punya family. So, jika you sudah guna ini kan, yang pertama sekali anda tak payah selalu risau dia akan kena
back sole atau melecet. Yang kedua, anda tak payah selalu buat itu repositioning dengan terlalu kerap. Mungkin setiap baca ataupun lagi panjang sikit, anda dapat rehat ataupun tidur. So ini akan senangkan penjaga. Ini ada berapa jenis? Cuma satu jenis sahaja kah? Okey, sebenarnya ada banyak jenis dalam market. Okey. Okay. So tapi yang biasa kita boleh nampak punya adalah bubble. Satu jenis adalah tubular punya. So ini jenis adalah tubular punya. Okey. Apa beza dia tubular dengan bubble punya? Okey. So biasa bubble punya dia orang pakai PVC. Okey. So tapi untuk tubular punya dia akan campurkan material nylon dan PVC. Nylon ataupun PVC lah. So dia punya tebal dia sampai 4 inch. Tapi yang biasa bubble punya cuma 2.5 inch sahaja. Okey. So dia punya pressure relief ini bubble punya kurang sikit kalau compare dengan yang tubular punya. Okay. Maksudnya ini advance sikit, ini basic sikit. Yep. Kalau saya tak silap kan, biasanya anda kena tanya dulu, sama ada belakang sudah ada luka atau tidak. Kalau jika anda belakang punya cuma merah-merah, ataupun belum ada lubang, anda boleh guna yang basic. Ya, untuk prevention. Betul. Jika anda belakang sudah ada lubang, sudah ada luka, tak kisah berapa dalam lah. Kalau sudah ada lubang, ada luka, anda mesti guna yang tubular, tubular yang advance punya. Ataupun kami kena tengok berat badan juga. Jika berat badan anda sudah melebihi 100 kg kan, anda tidak boleh guna yang basic punya tilam angin. Sebab ini tak boleh tahan berat badan melebihi 100 kg. Yes. Anda mesti guna yang tubular punya Ripper mattress tilam angin. Okay? Yang jenis ini boleh sampai 140 kilo. Betul. So kami ulang saya baliklah. Jika anda ada macam pesakit, ada family member yang terlantar di atas katil kan, yang pertama sekali anda kena tanya, ada kesusahan untuk bernafas atau tidak. Yang kedua, anda ada pakai tube feeding atau tidak. Yang seterusnya, anda ada banyak kahak, susah nak buang atau tidak. Yang seterusnya, anda kena cek sama ada makan protein yang cukup atau tidak. Jika tanpa protein yang cukup, susah nak sembuh. Mungkin you akan beli banyak benda ni. Tapi kalau tak ada protein yang cukup, tak ada bahan-bahan untuk pemeliharaan dia. Okey, protein sangat penting. Seterusnya, anda sudah siap sediakan semua benda-benda untuk buang air besar atau kencing. Jika anda nak senang, terus guna lampin lah. Tapi saya nak ingatkan semua orang lagi, kena jaga kesihatan mental pesakit. Sebab bukan setiap orang suka pakai lampin. Walaupun senang guna. Okey, yang seterusnya, kena pastikan ada pakai stocking atau tidak. Stocking macam ini atau tidak. Ini adalah untuk mencegah stroke kali kedua. Sebab dia pastikan pengaliran darah boleh jalan dengan lancar. Yang last sekali, yang paling penting iaitu mesti sedia tilam angin. Jika tanpa tilam angin, anda akan senang dapat melecet atau back sore. Kalau pakai Ripper mattress, perlu tak pakai tilam dekat bawah? So, sebenarnya kita perlu pakai tilam. Mesti pakai. Dekat bawah, yes. Sebab kalau sudah ada tilam angin kan, anda jika tak guna macam tilam yang macam hospital mattress kan, ini senang rosak nanti. Okey, pasal dia punya ketinggian baru 2.5 inch sahaja. Okey, so kalau kita baling dekat atas, dia punya pressure mungkin tak cukup untuk tahan itu berat badan patient. So itu kita perlukan satu mattress dekat bawah. Ini Ripper mattress kan, kalau yang paling terkenal dalam Malaysia kan, kami panggil dia Apex. Apex Dormus. Okey, dia ada Dormus 1 dan Dormus 2. Jika anda kan nak sediakan macam tilam angin, nak cari itu Ripper mattress, kami cadangan guna Apex Dormus. Kenapa? Sebab Apex Dormus kan dia ada banyak benefits yang orang lain tak ada. Yang paling penting dia sudah certified dalam MDA. Apa MDA? MDA maksudnya setiap bagi produk ni kan kena certified dalam government dulu sebelum you guna untuk pesakit. Dalam Malaysia banyak benda elektronik atau banyak benda pesakit yang tak ada MDA. Tapi Apex Dormus ini confirm ada MDA. Okey? Bukan semua Ripper mattress atau tilam angin ada register dalam KKM Malaysia punya MDA ya. So, jika anda nak pastikan mana satu yang sudah register, mana yang tak register, cari Apex Dormus sahaja. Apex Dormus sudah ada kat dalam Malaysia, jual dalam Malaysia sangat-sangat lama sudah. So, confirm guarantee punya. Jika anda sudah macam tua sikit, pengalaman dah tak bagus, kamu bukan orang yang sangat physically active, kamu takut nanti belakang ada luka, ada melecet, anda boleh guna, tak ada masalah. Orang biasa pun boleh guna punya. Sebab ini macam tilam angin sahaja mah. Dia tak ada macam kesan sampingan punya. Yang paling penting, dia murah. Dia bukan sampai ribu-ribu, bukanlah. 200-300 sudah boleh dapat.
Contohnya yang basic ini kan, tak sampai RM300, 299 sahaja. Tetapi dia dapat mencegah anda daripada dapat bad sore. Jika anda dapat bad sore, you kena spend lebih banyak duit untuk cure kan. sangat banyak. Ribu-ribu pun tak pasti boleh sembuh. Yes. So, of course, lebih baik buat pencegahan dulu. So, ini sangat penting. Harap semua orang dapat bagi semua orang tahu masalah ini semua. Okey, harap semua orang dapat belajar macam mana nak jaga pesakit yang terlantar di atas katil. Nah, harap next sekali ada apa-apa topik anda nak belajar kan, bagi tahu kami lah. Terima kasih. Selamat malam. Bye-bye. Thank you.